Okey, sekarang kita nak tunjuk mengapa paip air ni airnya slow. Kita dah buka habis. Slow. Kita nak check sama ada masalah paip ataupun satu masalah yang jarang kita tahu, iaitu kita tutup balik. Kita buka yang ni. Kita nak tahu sama ada kadang-kadang yang ni sumbat, yang ni filter. Okey, kita tengok filter dah sumbat. Sebab air tak keluar. Sebenarnya kepala paip tak rosak. Yang ni dah sumbat. Sekarang kita ambil jalan yang mudah. Kita nak tak nak sumbat dah kemudian hari. Kita keluarkan yang bahagian putih ni. Kalau kata anda rajin, anda pasang balik. Anda cuci, boleh pasang balik. Tapi kalau kata malas, buangkan dia punya filter ni. Kita masukkan balik. Okey, sekarang air dah laju. Kebanyakan filter ni menyumbatkan air. Tapi kalau anda rajin, anda boleh pasang balik. Bila slow, anda buka balik, cuci bagai ini. Tapi tak nak pakai boleh, tak ada masalah. Sekarang saya tak nak pakai dah. Okay, agak laju sikit air. Tadi memang terlampau slow sebabkan sumbat daripada kotoran dalam air tu. Bentuk dia macam ni. Ramai kita tak tahu ni benda ni. Kita ingat bila air slow, kepala paip rosak. Sebenarnya, kebanyakannya tak. Hanya filter ni yang menyumbatkan. Jadi saya tak nak pakai filter ni, saya tak tepi. Saya pakai deret. Deret air laju. Paling kuat, memang lebih keluar. Memang laju air dah. Tadi kita buka habis tu, air keluar sikit sahaja. Okey, sekian perkongsian saya pada kali ini. Sekian. Sekian, terima kasih.